Kali ini kita akan membawakan konten baru, yaitu games duel. Betul. Yaitu games yang dinamakan mudah siapa terbelit. Okay, so tanpa buang masa, duel lidah siapa terbelit ni, kita akan bagi perkataan ayat. Okay, diorang akan sebut laju-laju. Satu ayat tu diorang kena sebut sebanyak 10 kali secara laju. Okay, okay, sebelum tu kita awesome dulu. Siapa yang kalah, dia akan start dulu. Okay, okay. Ya, ayunah saya air. Cekik ni kan. Haikal. Okey. Kita mula dulu. Okey, Haikal mula ya. Okay. Bersedia untuk soalan kita yang pertama? Ya, bersedia dah. Let's roll out. Soalan yang pertama. Sila sebutkan ayat satu bas hingga 10 bas. Secara laju sebanyak 10 kali. Okey, okey. Dalam kiraan 3, 2, 1. Satu bas, dua bas, tiga bas, empat bas, lima bas, enam bas, tujuh bas, lapan bas, sembilan bas. Stop it. Get some help. Okey. Aika, sila serahkan mic kepada Syak. Bagus. Nah, dia Encik Ismu. Faham. Kita tengok. Adakah Syak berjaya menyebut? Okey. Okey, ayat yang sama, satu bas hingga 10 bas. Okey. Dalam kiraan 3, 2, 1. Satu bas, dua bas, tiga bas, empat bas, lima bas, enam bas, tujuh bas, lapan bas, sembilan bas, sepuluh bas, sebelas. Taklah. Habis. Tak bas. Syak. Dengan pertama, soalan yang pertama, dua-dua dapat tolong. Okay. 5 minutes later. Okey guys, soalan yang kedua. Ayat yang diberikan iaitu, bersedia kan? Sila sebutkan ayat 1 gigit. 1 gigit. Sehingga 10 gigit. 10 gigit. Dalam keadaan yang laju sebanyak 10 kali. Okey. Okey. Dalam kiraan 3, 2, 1. Bismillahirrahmanirrahim. 1 gigit, 2 gigit, 3 gigit, 4 gigit, 5 gigit. Ayat 1 gigit. Satu ringgit, dua ringgit, tiga ringgit. Salah! Satu gigit! Mara sini! Gagal nampaknya. Okay. Satu. Tak buat air kan? Kita balik bagi mic kepada Syak. Kita tengok Syak pula. Okay, okay Syak. Ready Syak? Ingat, ready. Ingat satu ringgit. Satu gigit. Satu gigit sampai 10 gigit. Orang sebelah boleh psycho kalau nak psycho. Boleh. Satu ringgit. Okay. Satu gigit bukan sesuapa. Okay. Ready? Ingatlah. Yang ringgit. Cepat eh. Okay. Ready? 3, 2, 1. Satu gigit, dua gigit, tiga gigit, empat gigit, lima gigit, enam gigit, tujuh gigit, lapan gigit, sembilan gigit, 10 gigit. Wow! Ah, itu dia! Kadang-kadang dah senang je. Dapat satu makan? Saya makan untuk Syak iaitu? Satu makan! Itu dia. Salah! Okey. Dia dah training dah tadi. Nice. Okey, don't worry. Masih ada peluang lagi untuk Haikal. Bagi kamera. Okey. Kita serahkan mic semula kepada Haikal. Ya. Bersedia untuk soalan seterusnya? Bersedia. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Belum lidah sikit, belum lidah sikit. Alright. Soalan ketiga Haikal, dengar sini. Dengar. Sila sebutkan lidi api cili. Lidi api cili. 10 kali dengan keadaan yang laju. Lidi api cili. Bersedia? Bersedia. Okey. 3, 2, 1. Apa ni? Lidi api cili. Lidi api cili, lidi api cili, lidi api cili, lidi api cili, lidi api cili. Bukan lidi api cili. Saya tak nak terima. Haikal. Kita bagi peluang kepada Syak pula. Baiklah. Yang ni saya tak pasti lagi lah. Boleh kata. 3, 2, 1. Lidia pecili, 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 Lidia pecili. Jadi Lidia pecili kan? Dua-dua mendapat markah. Telur! Kosong! Macam mana perasaan awal kan? Tak ada markah lagi. Dia tak kisah. Janji main. Ya, soalan seterusnya. Sedia. Soalan ni senang je. Okey? Ayat dia. Buaya. Buaya. Biawak. Buaya. Biawak. Biawak bukan biaya. Belum start lagi.
Okey. Dengar buaya, biawak, beruang. Beruang. Senang je, tiga-tiga binatang. Buaya, biawak, beruang. Alright eh. Kadang-kadang yang laju. 10 kali eh. Bersedia kan? 3, 2, 1. Buaya, biawak, beruang. Buaya, biawak, beruang. Buaya, biawak, beruang. Buaya, biawak, beruang. Binatang apa biawak? Ya, yeah, baby, yeah. Sedia tak? Sedia. Kita ni, tu kira ni. Sedia. Okey. Buaya, biawak, beruang. Buaya, biawak, beruang. Beruang. Baik. Sedia? Sedia. 3, 2, 1. Buaya, biawak, beruang. Buaya, biawak, biawak, berbuah, berdebah, saya tak kisah. No! God, please, no! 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 Okey, jadi di pusingan yang keempat ni, soalan keempat, dua-dua dapat. Terlayo. Setakat ini, Syakawi mendahului dengan satu markah. Ya, itu dia. Okey, kita ke soalan yang kelima. Baik. Sedia, eh? Sedia. Sedia. Okay. Haikal. Okey. Soalannya senang sangat. Rasa awak boleh buat ni. Okey. Tunjukkan pada penonton Lila Picture, you are the best. Okay, ada masih ada peluang lagi nak tewaskan Syak. Boleh. Okey. Okay. Siapa penyokong-penyokong Haikal di luar sana? Sorak sikit. Ye. Sorak ramai-ramai. Siapa penyokong Syak? Sorak sikit. Yo. Yo. Oh, hajar nama dia. Okey, bersedia Haikal. Sedia. Peluang untuk awak nak tewaskan Syak. Okey. Soalannya berbunyi, ular lari lurus. Ular lari lurus. Senang je kan? Ular lari lurus. Kan, tak payah bengkok. Okey? 3, 2, 1. Ular lari lurus, ular lari lurus. Ular lari lurus. Saya teruskan kepada Syakawi. Ya. Berasa dia, Syak? Soalannya berbunyi tadi, ular lari lurus. Lurus. Okey? Okey. Sedia? Sedia. 3, 2, 1. Ular lari lurus, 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 ular lari lurus. Apa itu? Itu dia, bawa betul. Hahaha. Ular lari makam. Dua makam. Akan kosong je, yo. Bagus je. Okey. So, Haikal bersedia? Bersedia, bersedia. Okay. Soalan senang. Soalan 6. Okey. Ayat yang perlu disebut oleh Haikal iaitu red lorry, English eh? Red lorry, yellow lorry. Sebut-sebut sikit. Red lorry. Red. Red lorry. Yellow lorry. Simple kan? Simple aja. Kadang-kadang yang laju eh? Bersedia Haikal? Bersedia. Red lorry, yellow lorry. 3, 2, 1. Sama. Jangan. Bagi saya tangga. Red lorry, yellow lorry. Wait a minute. Who are you? Wait. Okey, kita bagi peluang pada Syak. Mari sini saya cuba susah-susah ya, ke. Simple je Syak. Red lorry, yellow lorry. Okey. Syak away. 3, 2, 1. Red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry, red lorry, lorry, red lorry, saya kena kau. Apa nak kira-kira? Jangan gok sangat yang belakang tu. Aduh. Kira-kira dah buat dah lalu 6 ujian ni, maka markah yang dapat dikumpul hanyalah sebanyak 2. Dan 2 itu yang well done. Syak, manakala akan mendapat hello. Kita akan pusing sekali lagi nanti. Betul. Dalam episod yang akan datang. Jangan lupa subscribe Lila Picture, share, like and comment. Ya. Jumpa lagi ke episod akan datang. Bye-bye.